Assalamualaikum geng, selamat sejahtera, selamat kembali ke channel aku. Nama aku Alam. Hari ni kita ke Pok Lompat lagi. Tengok ada hasil ke tak ada hasil. Hari ni lepas hujan, orang kata kalau lepas hujan ni ikan luar ni ganas sangat. Mari kita tengok ada ke tak ada, betul ke tak betul kata-kata orang ni. Rasa tak payah tunggu lagi lah, jomlah kita. Okay, peace out. Mau kita tengok. Ketok ya. Kalau lepas hujan ni ruang garang sangat. Kenapa tu tak tahulah kan. Halus. Ada yang cuba. Halus sangat lah. Makan tak betul. Aku nak laser tu. Makan comel itu. Tak nak dah. Cukuplah rasa sekali. Tak sedap. Rasa sekali tak nak dah. Eh mampus gitu. Cubalah 2-3 kali lagi. Okay. Mana yang lain lah, mana tahu yang hak ni sekali ni sedap. Kata gua ni garang sangat kalau hujan ni. Betul ke? Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa
Like, comment and subscribe. Amboi dalam tu. Lecok dalam tu. Woi, ada curut first cast dengan yes biru eh. Dapat curut seekor. Dua curut, curut. Adalah curut seekor yang nak gambarnya. It's 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.